Bekas Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad berada dalam keadaan stabil hari ini selepas dimasukkan ke dalam wad di Unit Rawatan Rapi Koronari CCU di Institut Jantung Negara, kata sumber. Setakat ini, tiada kenyataan rasmi dikeluarkan tentang keadaan pemimpin berusia 96 tahun itu, tetapi para petugas media sedang berkumpul di luar hospital bagi mendapatkan perkembangan terkini. Terdahulu, Dr. Mahathir baru keluar daripada rawatan di IGN pada 13 Januari lalu selepas dimasukkan ke hospital pada 7 Januari untuk prosedur perubatan elektif. Bulan lepas, Ahli Parlimen Langkawi itu dimasukkan sekali lagi ke IGN untuk pemeriksaan perubatan menyeluruh dan pemerhatian lanjut. Beliau mempunyai sejarah penyakit jantung dengan serangan jantung kali pertama berlaku pada 1989 ketika berusia 64 tahun. Beliau mengalami dua lagi serangan jantung pada 2006 dan menjalani pembedahan pintasan kuadrup. Pada November 2013 pula, beliau dirawat kerana masalah jangkitan di dada dan sekali lagi dimasukkan ke IGN pada Ogos 2016.